Salah satu persoalan yang paling besar yang menimbulkan banyak kekeliruan adalah, wujudkah Tuhan ini? Di manakah dia? Kononnya apabila sains dan teknologi berkembang hebat dan pesat, sebagai manusia beranggapan semakin sukar untuk dibuktikan wujudnya Tuhan. Kerana manusia sudah mempunyai kemampuan dan kelebihan yang jauh lebih maju, sehingga mereka menyangka agama dan Tuhan ini adalah satu perkara kuno, perkara orang lama-lama yang tidak pandai. Jadi hari ini kita nak cerita tentang satu nama Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Mubin. Al-Mubin, yang maha jelas. Daripada huruf akar ba, ya, nun. Jelas sejelas-jelasnya. To make it clear. Dan kalau kita lihat ada 5 poin yang kita akan bincangkan di dalam nama Allah Al-Mubin. Dan yang pertama adalah ilmu tentang Allah itu jelas. Allah ceritakan dan perkenalkan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, Asmaul Husna, dengan jelas, terang dan nyata. Tidak mungkin mana-mana manusia yang mencari dan mempelajari nama-nama Allah akan terkeliru dan tersalah anggap tentang siapakah Allah, siapakah Tuhan yang menciptakan kita semua. Dan tentunya tujuan siri audio Wahai Tuhan ini kita mulakan sejak setahun yang lalu adalah dengan single objective untuk mengenali, mempelajari akan tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Al-Mubin melalui wahyu yang diturunkan dan juga hikmah sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan kita satu kejelasan yang amat nyata tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu mengukuhkan lagi bahawa Allah Al-Mubin. Dan berbalik tadi kepada sebahagian daripada manusia yang menyangka, semakin majunya sains, teknologi, research dan sebagainya, maka keperluan untuk kenal, untuk bertuhan dalam hidup ini sudah semakin kurang. Sedangkan perbuatan, kuasa Allah Subhanahu Wa Taala itu cukup jelas dalam semua elemen-elemen, tanda-tanda, fenomena alam, ciptaan langit-langit dan bumi, gunung ganang, lautan, segala fenomena di atas daratan. Dan semua ini kalau kita kaji sehinggalah ke kajian-kajian yang bersifat mikroskopik yang tidak mampu pun dilihat oleh mata kasar manusia, di dalam semua dimensi sains dan teknologi kita dapat lihat betapa konsistennya pattern dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala mengaturkan segala hal. Dan Allah menunjukkan kuasanya dengan jelas kepada manusia. Tinggal lagi sebahagiannya tunduk dan akur bahawa Allah adalah Tuhan yang menciptakan, Rabbul Alamin, yang menguruskan seluruh alam. Dan sebahagian lain disebabkan keegoan dan kesombongan terus menafikan sesuatu yang sudah begitu jelas, iaitu jelasnya ilmu dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Mubin, yang maha jelas. Yang ketiga, Allah menjelaskan semua perkara yang manusia perlu tahu untuk menjalani kehidupan di atas muka bumi. All the do and the don'ts. Allah turunkan wahyu, Al-Quran, Allah utuskan seorang Nabi untuk mengajarkan manusia. Dan kalau kita berada dalam satu titik kekeliruan, kita berada dalam fasa yang gelap dalam hidup, kita perlu berusaha mencari cahaya. Dan cahaya itu adalah wahyu yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan, petunjuk itu. Dan petunjuk itu akan memberikan kejelasan terhadap semua perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Apabila sesuatu itu Allah kata buat, teruskan, Allah galakkan, maka ia adalah sangat baik untuk kehidupan manusia. Dan apabila Allah Subhanahu Wa Taala kata yang ni jangan, yang ni haram, yang ni tinggalkan, nescaya ia tentu dan dibuktikan berulang-ulang kali benda yang Allah haramkan ianya semua tidak baik, ia buruk, memudaratkan hidup manusia. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Tidakkah Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui yang dia ciptakan? Dia maha halus. Dia mengetahui semua
perkara tentang bagaimana manusia operate, bagaimana manusia berfungsi. Sebab tu kalau kita beli barang teknologi ataupun produk, dia ada manual book. Manual book tu dikeluarkan oleh siapa? Oleh manufacturer. Orang yang buat barang tu daripada awal sehingga siap, dan dia yang akan terangkan bagaimana nak guna dan all the function, troubleshooting, this and that. So Allah SWT menciptakan bumi, menciptakan manusia, mewujudkan semua yang kita perlu untuk menjalani kehidupan. Allah bagi tahu ini dia manual book daripada manufacturer. Dan Quran mengajarkan semuanya secara jelas dan nyata. Dan termasuk di dalam poin yang ketiga itu adalah Allah juga bagi tahu kepada manusia bahawa perjalanan hidup ini ada ujian, ada musuh yang kamu perlu perhatikan. Dan berulang-ulang kali dalam Al-Quran Allah sebut apa? Syaitan itu adalah aduwwum mubin. Allah Al-Mubin, Allah juga menyebutkan kepada kita syaitan itu adalah musuh kamu yang jelas, yang nyata. Walaupun tak dapat dilihat oleh mata kita, syaitan boleh lihat kita, kita tak boleh lihat dia, tapi dia adalah musuh yang jelas dan nyata, kerana semua bentuk kesesatan, semua bentuk pujuk rayu yang menjauhkan manusia daripada Allah itu telah Allah ceritakan dengan jelas di dalam Al-Quran. Bahkan kisah yang pertama untuk manusia renungkan dalam Al-Quran adalah kisah Nabi Adam AS yang diciptakan, dan pada episod pertama Allah SWT menciptakan Adam AS, selain adanya soalan daripada para malaikat, sudah ada watak ini, watak musuh kita yang mubin, yang jelas. Yang keempat, Quran adalah petunjuk yang jelas. Dalam Quran Allah sebut kitabun mubin. Quran ini adalah petunjuk yang jelas. Dan ramai kita mungkin rasa, dan kadang-kadang kita perlu berhati-hati juga bila kita kata ada orang ada masalah, ada orang ada problem dalam hidup, maybe depression, maybe macam-macam, dan kita kata pergi baca Quran, kau akan solve problem kau. Kita perlu perhatikan bahawa Quran ini tidak simple sebenarnya. Quran is not simple. Ia kompleks. Bahawa orang Arab pun perlu melalui proses yang rigorous, yang deep untuk boleh faham Al-Quran. So, kita clarify. Yang pertama, Quran tidak simple. Of course, ia tidak simple. Tetapi ia clear. Quran sangat jelas. Bila kita berjaya unlock bagaimana cara kita nak berinteraksi dengan Al-Quran, tentunya dengan mempelajari, dengan berguru, dengan membaca buku-buku yang menjelaskan, yang menerangkan tentang ayat-ayat Quran, kita akan dapati ia tidak simple, tapi ia sangat clear. Macam kita buat math. Saya ada banyak trauma lah dengan math ni, matematik. So misalnya ADMAT kan, kita buat ADMAT. Ia tidak simple kan. Mungkin ada yang cakap simple, itu masalah dia lah, sebab dia power sangat. Tapi ia tidak simple, bukanlah semacam 1 tambah 1 2. Dia ada X, dia ada Y, dia ada segala macam pecahan, tambahan semua tu. Ia kompleks, tetapi proses mendapatkan jawapan dalam matematik itu sangat jelas, clear cut, sangat jelas. Dan itu yang dimaksudkan dengan Al-Mubin. It might be complex, tapi it's clear. Alright. Dan yang kelima adalah janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala tentang syurga, tentang neraka, tentang hari kiamat, tentang perjalanan hidup manusia, semuanya jelas. Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kita the whole roadmap. Daripada sebenarnya Allah cerita kepada kita dari mana kita datang, daripada alam rohnya, dan daripada proses-proses yang kita lalui masuk ke dalam rahim ibu, melalui perkembangan dalam janin, lahir, dan sampailah kita akan mati, masuk barzah, dibangkitkan, kemudian dihisab, ditimbang amalnya, lalu titian sirat, sehingga the whole details of macam manakah keadaan tempat, ruang orang-orang di dalam syurga, bagaimana mereka disambut, bagaimana perabot-perabot, bagaimana design, bagaimana semuanya diceritakan dengan jelas, mubin. Demikian juga neraka diceritakan dengan jelas. Dan kejelasan ini adalah untuk membantu manusia menjalani kehidupan dengan jelas. Sebab tu kadang-kadang kita ni lahir Islam dah, Alhamdulillah, kita syukur. Tetapi ramai yang menjalani kehidupan seolah-olah dia tidak jelas kenapa dia Islam, kenapa Tuhan dia itu Allah. Dia kata, kau agama apa? Islam. Sebab apa sembah Allah? Tak tahu, mak ayah bagi tahu kita Muslim, kita solat, kita sembah Allah. Dia tak seek the clarity untuk really get the gist. Dan orang-orang yang meletakkan usaha bersungguh-sungguh mencari dan kemudian mendapatkan
that aha moment. Dia rasa, dia mula rasa betapa clearnya faith dia, keimanan dia, pergantungan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. And kita harap moga-moga siri ini juga dapat membantu diri saya, rakan-rakan semua untuk mendapatkan kejelasan tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan kejelasan itu kita lebih mentaati, lebih mencintai dan mula merasakan kemanisan hidup bertuhan. Dan itu semua kejelasan yang perlu diusahakan sebab kita hidup dalam satu zaman yang bombarded by entertainment and distractions, dan menyebabkan kita selalu tidak pay attention to the things yang ada dalam sekitar dan surrounding kita yang sering kali mengingatkan manusia kepada Allah, dan tanda-tanda itu sangat jelas kerana Allah Al-Mubin. Dan dengan kita reflect semua nama-nama Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah, ini semua akan meningkatkan iman. Jadi saya cadangkan saudara-saudari yang melanggan platform-platform streaming yang pelbagai seperti Netflix ke Hotstar ke Amazon Prime dan sebagainya, untuk jangan hanya berhibur, jangan hanya tengok series, drama dan sebagainya, tapi tengok dokumentari-dokumentari yang berkualiti tinggi. Saintis dan orang-orang yang mengkaji nature dan menemukan keajaiban-keajaiban dalam ciptaan dan bagaimana Allah SWT mendesain, mereka bentuk segala hal yang kita witness, kita hidup bersamanya di atas muka bumi ini. Di sana terdapat semua tanda-tanda yang jelas bahawa Allah Subhanahu Wa Taala wujud dan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bersama dengan hamba-hambanya. Dan kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, ya Mubin. Kita mungkin keliru, tak jelas jalan ke depan, tak tahu mana arah tuju, kanan ke kiri, dengan siapa nak diteruskan kehidupan ini. Mohon kepada Allah SWT berikan kejelasan kepada kita. Dan saya nak tutup episod Al-Mubin hari ini dengan satu ayat Al-Quran dalam surah yang kelima, ayat yang ke-15, ketika Allah SWT berfirman, ya ahlal kitab, wahai ahlu kitab, orang-orang yang mengikut agama kitab samawi, iaitu Kristian dan juga Yahudi. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, telah datang kepada kamu utusan-utusan kami yang yubayyin, bayanun tadi tu, yang menjelaskan, lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min kitabi wa ya'fu an kathir, dan datang menjelaskan kepada kamu banyak perkara yang kamu sendiri sembunyikan atau kamu tak nampak daripada kitab-kitab yang kamu telah pun miliki. Wa ya'fu an kathir, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan banyak daripada penyembunyian itu. Qad ja'akum minallahi nurun, telah datang kepada kamu daripada Allah cahaya. Wa kitabun mubin, wa kitabun mubin, telah datang kepada kamu cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kitab yang jelas. Bulan Ramadan, bulan Quran diturunkan, sudah menuju ke beberapa hari yang terakhir. Kalaupun kita tak dapat capai mungkin target-target yang besar, kita teruskan tekad supaya kita terus membaca Kitabun Mubin ini. Semoga dengan kita membina sedikit hubungan, daripada situ hubungan itu akan grow dan hidup kita akan semakin jelas dan semakin jelas, dan kita mula melihat kehidupan dengan kacamata dimensi wahyu dan hidup bertuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Al-Mubin. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.